Hai Sam. Hello. Selamat datang kembali untuk lagi sekali. Okay. Since kita selalu jumpa lah kan, nak main satu game dengan Sam boleh tak? Okay. Imitasi game. Kena tiru watak-watak dalam filem Manisnya Cinta di Kapadokia. Oh, okay. So, watak siapa? The first watak, Fazura. Fazura, okey, Manisnya Cinta, Iftiliana, yang memorable bagi Sam, okey. Satu, dia tengah jalan-jalan beli barang. So, dia pinggit je, tak yang tiba-tiba jalan dia tiba-tiba macam Kalau tiru Lisa pula macam mana? Okey, ada satu yang Sam ingat dalam kira tu. Ni muhasabah diri lah ni. Next, Faizal Hussein. Ya, Abang Faizal Hussein dia tak air rainok. Ya. Dia tak perlu rainok. Wah, feelingnya. Okay. Bagaimana pula dengan pengarah kesayangan you guys? Bernard dia simple je. Okay, Nazmi, you okay. What we're trying to do is it's like it's like not no the way you touch it, it's like you like holding it really soft, you know. It's the feeling that whatever lah. Tu benar lah tu. Okay, saya nak ucapkan terima kasih kepada peminat mana yang sudah lama menunggu filem Manisnya Cinta di Kapadokia. Kerana sanggup tunggu, you know, like every day nampak korang feed, nampak dekat Instagram, tak sabar nak tengok filem Manisnya Cinta. So guess what, it will be out soon, 11th December. And then kan mana yang nak pergi buat movie day out tu, once nanti kita orang set date apa semua sama, that's right.